Kemudian saudara, lagi pelik saudara. Memang pelik apa yang berlaku di Melaka. Saya dapatan saya kabarnya petang tadi bahawa besar kemungkinan Pilihan Raya Negeri Melaka tidak boleh diadakan. Dan situasi sekarang ni agak gawat sebab ia ada menyentuh tentang apa perlembagaan, undang-undang tubuh kerajaan negeri, dan cara terbaik adalah istana negara memprorokkan darurat. Sebab saudara, cuba sini lihat ini untuk pencerahan kita ya, untuk kita faham. Saya perlu menceritakan pelan-pelan supaya anda faham apa yang berlaku di Melaka, sebab tiap-tiap negeri ada undang-undang tubuh kerajaan negerinya ya. Pada 1983-2020 ya, Adun Lendu, ahli Dewan Undangan Negeri Datuk Sulaiman Mohamad Ali telah mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri Melaka yang baru dengan sokongan seramai 15 orang. Itu pada apa ya? Ya, jadi pada 1983-2020 Datuk Sulaiman Ali mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri kerana waktu itu dia mendapat sokongan seramai 15 orang di kalangan ahli Dewan Negeri. Dalam gabungan bukan daripada Barisan Nasional saja saya, dalam gabungan Barisan Nasional Friendly, dan beliau merupakan Ketua Menteri yang ke-12 ya saudara, menggantikan apa Yang Berhormat Haji Adli Zahari yang dilantik sebagai Ketua Menteri Melaka yang ke-11. Pelantikan itu dibuat pada 11 Mei 2018. Itu Dani Haji Adli, dia merupakan Ketua Menteri Melaka yang ke-11 pada 4 hari bulan 10. Jadi pada 4 hari bulan 10 2021 yang baru lalu, 14 Oktober ya, 4 orang pada 4 hari bulan, 4 orang adun, itu bekas Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun, itu ahli Dewan Undangan Negeri daripada Parti Barisan Nasional, wakil Sungai Udang, Datuk Nur Azman Hassan juga daripada UMNO Barisan Nasional, wakil daripada DUN Pantai Kundur, Datuk Nur Rizal Hassan Bakti, dia ni dulu daripada PDAP, bebas daripada Pengkala Batu, dan Datuk Nur Effendi Ahmad daripada Parti Bersatu telah mengumumkan hilang kepercayaan terhadap kepimpinan Ketua Menteri Datuk Seri Sulaiman. Empat orang. Saya, jadi susulan dari pengumuman itu, maka menjadikan kedudukan dalam Dewan Undangan Negeri di Melaka iaitu Barisan Nasional dan Friendly-nya adalah 11 orang saja tinggal. Sementara itu, Pakatan Harapan, DAP, Keadilan, Amanah ada 13. 11 apa UMNO Barisan Nasional, 13 adun-adun daripada Pakatan Harapan dan 4 adun lagi bebas. Ini fakta kesnya supaya selalu faham ya. Sebab mereka tidak mengatakan mereka menyokong Pakatan Harapan. Tak ada pula SD dan sebagainya. Dan dari laporan media pada keesokan hari pada 15.10 yang dipertua apa ataupun speaker DUN Melaka Datuk Seri Abdul Rauf Yusof telah memaklumkan, dia maklumkan pula bahawa yang dipertua negeri Tun Muhammad Ali Muhammad Rostam telah bersetuju membubarkan Dewan Undangan Negeri. Ya, saya dengar apa baik ya. Jadi kalau kita lihat dari perlembagaan undang-undang tubuh Kerajaan Negeri Melaka di bawah perkara 7 stroke dalam kurungan 2A, ia menyatakan bahawa Majlis Mesyuarat Kerajaan hendaklah dilantik seperti berikut. Bagi A-nya, yang di-Ketua Negeri hendaklah terlebih dahulu melantik sebagai seorang ketua-ketua menteri untuk mengetuai Majlis Mesyuarat Kerajaan, seorang dari kalangan ahli Dewan Undangan Negeri yang pada pendapatnya akan mendapat kepercayaan sebilangan besar ahli Dewan Undangan Negeri Melaka. Itu kenyataan daripada Undang-Undang Tubuh Kerajaan Perlembagaan Negeri Melaka. Dalam perkara 7 dalam kurungan 4 ya, apa ini Perlembagaan Negeri Melaka, dia menyebut jika Ketua Menteri tidak lagi mendapat kepercayaan sebilangan besar ahli Dewan Undangan Negeri, maka Ketua Menteri hendaklah meletak jawatan sebagai jawatan Majlis Mesyuarat. Jadi ertinya dengan esko-esko pun kena letak jawatan. Melainkan jika atas permintaan juga yang di-Pertua Negeri membubarkan Dewan Undangan Negeri. Oleh itu, apa yang berlaku di Melaka adalah jelas bahawa Ketua Menteri yang ke-12 telah mengalami hilang kepercayaan sebilangan besar ahli DUN kerana dia cuma ada 11 orang dari 28 ahli Dewan Undangan Negeri yang menyokongnya.
Ya, sementara 17 orang lagi tidak menyokong dia. Jadi berdasarkan perkara 7 dalam kurungan 4 Perlembagaan Negeri Melaka, jadi Ketua Menteri yang ke-12 itu hendaklah meletakkan jawatan atau sekiranya beliau meminta Dewan Undangan Negeri dibubarkan, maka TYT bolehlah membubarkan Dewan Undangan Negeri. Jadi persoalannya, apakah Ketua Menteri Dato' Sulaiman Ali ini telah meletak jawatan? Sebab tidak ada pengumuman bahawa beliau meletak jawatan. Atau adakah beliau telah memohon kepada Tuan Yang Terutama ini apa, Governor, untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri Melaka? Kerana setakat yang dapat kita laporan oleh media, tiada sebarang kenyataan bertulis dari Istana Melaka. Yang ada hanyalah Speaker Dewan Undangan Negeri Melaka iaitu Datuk Seri Abdul Rauf Yusof memaklumkan bahawa Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Muhammad Ali Rostam bersetuju membuatkan Dewan Undangan Negeri sebagaimana dilaporkan oleh media. Jadi seharusnya saudara, mesti ada kenyataan bertulis sama ada daripada pejabat TYT ataupun pejabat Ketua Menteri sendiri, iaitu Ketua Menteri dia kena mengumumkan saya dengan ini meletak jawatan, barulah ada dia punya keabsahan atau legitimasinya dilakukan mengikut perlembagaan. Dia tak boleh tinggal begitu saja. Dia tak boleh minta supaya speaker buat pengumuman. Ini bercanggah dengan perlembagaan. Sebab itu saya dipahamkan bahawa sudah ada tindakan undang-undang yang akan diambil oleh pimpinan ataupun ahli Dewan Negeri daripada Pakatan Harapan. Jadi kelangkabut saya. Itu saya kata pelik, tapi benar ini yang berlaku. Sebab saya kena ingat ya, semasa perilihan jawatan Perdana Menteri dulu, dari langkah Sheraton membawa kepada langkah tarik sokongan, kita menyaksikan bagaimana Tun Dr. Mahathir meletak jawatan. Kemudian begitu juga bila Tan Sri Muhyiddin yang hilang sokongan di kalangan apa ahli-ahli parlimen, beliau juga letak jawatan, mengumumkan perletakan jawatan. Kemudian Istana Negara mengeluarkan kenyataan. Tapi di Melaka ni pelik tapi benar, apabila kenyataan itu dibuat oleh speaker. Jadi sinilah ada masalahnya yang saya rasakan, bahawa besar kemungkinan ada limbo dari segi perlembagaan. Maka cara terbaik, Istana Negara lah agung memprorokkan titah darurat, supaya kalau tidak ketentuan, macam mana nak ditabir negeri? Sebab saudara AKI Datuk cakap macam wabi-wabi Melaka semua bodoh. Saya tak kata mereka bodoh. Saya bercakap dari segi perlembagaan saudara. Saya jangan marah. Ini masalahnya saudara. Ya, saya memberi pencerahan supaya kita faham. Saudara Zamri Rahman, ini berbuat daripada Perlembagaan Negeri Melaka. Dia berbeza saudara. Sebab Ketua Menteri dia kena letak jawatan. Ini tidak berlaku. Dia tak mengumumkan. Tak ada surat pun. Cuma menurut dari laporan saja. Ini saudara, saya cuba supaya kita faham bila berlaku sesuatu insiden itu. Saya lihat sendiri. Sebab sekarang ni, macam semalam tadi saya sebutkan, kerana sumber dalaman DAP mengesahkan bahawa parti itu telah dihubungi oleh UMNO Melaka. Itu sebelum Ketua Menteri Sulaiman Ali kehilangan sokongan majoriti. Ya, kata sumber terdekat dengan parti itu bahawa tiada sebarang persetujuan dicapai. Itu benar. So, saya juga tadi telah pun berbual dengan Datuk ini Rauf. Dia kata bahawa tidak ada persetujuan, tak ada apa-apa pun. Dia kata tak ada permintaan dia pun. Dia kata cuma dia nak tahu sejauh mana DAP menyokong atau tidak dengan 4 orang itu. Itu saja dia kata. Cuma yang saya pertikaikan, kenapa tanya DAP? Mereka tentulah parti musuh. Memanglah mereka tidak akan melayan kita. Jadi kata wakil itu, sebenarnya perbincangan sudah berjalan agak lama. Ada perbincangan sebelum tu antara kerajaan negeri. Sebab itu kita lihat Datuk dalam ucapan terakhir pengulungan sebagai Ketua Menteri di Dewan Undangan Negeri Melaka, Datuk Seri Sulaiman Ali ada menyatakan bahawa beliau terbuka untuk bekerjasama dan dia nak buatkan jajaran sebagaimana yang diwujudkan oleh Perdana Menteri di Kuala Lumpur. Iaitu kerjasama demi kebaikan rakyat dan sebagainya. Itu kenyataan daripada Ketua Menteri.
yang kita persoalkan tentang sedikit perlembagaan. Nah, ini saya untuk pencerahan supaya faham bila saudara dengar nanti kenapa ada tindakan undang-undang dilakukan, kenapa? Jadi kita faham keadaannya. Dan saya juga melihat dalam keadaan begini, satu benda dari segi perlembagaan UMNO pun satu hal lagi. Kalau benarlah seperti perakuan daripada Dato' Rauf, dia kata dia berjumpa dengan DAP, ini satu hal lagi lah tu. Sebab kita dah buat ketapan no Anwar, no DAP. Begitu juga sebenarnya setara, Perdana Menteri pun jawatan kuasa disiplin boleh ambil tindakan. Kerana beliau, kita dah kata no Anwar, no DAP. Tiba-tiba beliau menjalin apa persahabatan dengan DAP dan Anwar Ibrahim dan juga Amanah. Saya perlu memberi pencerahan ini supaya kita faham. Jangan main tengok okeylah. Kerana dia Perdana Menteri, tak boleh. Kalau silap-silaplah saya cakap sebagai seorang ahli UMNO. Suruh jajaran dengan DAP, itu pun satu persoalannya. Jadi saya dalam keadaan begini, kita melihat apa yang berlaku, perbincangan. Sebab kenyataan daripada setiausaha DAP, Damian Zio Racing, dia kata memang ada, tetapi dia tidak menceritakan butirannya. Itu keadaan saudara. Jadi nampak pelik lah saudara. Nampak pelik, itu keadaannya.